Dalam kitab Patiparidah ni, permulaannya bicara berkaitan dengan ilmu tauhid. Ilmu tauhid bicaranya apa? Apakah dia punya faedah? Apakah dia punya faedah belajar ilmu tauhid? Itu di awal dahulu, awal kitab dahulu. Apakah faedah belajar ilmu tauhid? Faedahnya untuk dapat kejayaan dengan bertuah yang kekal abadi di hari akhirah. Mana dapat kejayaan? Bisa'adatil abadiyah. Dengan bertuah yang kekal abadi, syurga Allah subhanahu wa ta'ala. Ini faedah mengaji ilmu tauhid. Syurga. Sebab syarat syurganya iman. Jadi faedah ngaji ilmu tauhid ini untuk mengesahkan keenam-enam rukun iman. Maka iman syarat syurga. Syurga adalah as-sa'adatul abadiyah, kebahagiaan yang kekal abadi. Maka faedah mengaji tauhid adalah untuk dapat syurga Allah subhanahu wa ta'ala. Kemudian dapat syurga, syurgalah. Syurga segera ataupun dibakar di dalam api neraka jahanam terlebih dahulu. Syurga segera, faedah daripada fiqh dan tasawuf. Mereka yang beramal soleh, allazina amanu, faedahnya syurga. Wa amilus solihat, faedahnya syurga segera tanpa dibakar di dalam neraka jahanam terlebih dahulu. Kalau allazina amanu, beriman tetapi derhaka kepada Allah, neraka jahanam terlebih dahulu, akhirnya akan ke syurga. Sebab syarat syurga adalah iman. Ini faedah ngaji tauhid. Itu di awal kitab Paridah kita dahulu. Jadi setengah-setengah kitabnya, faedah ngaji tauhid ni untuk selamat daripada kekal neraka Allah subhanahu wa ta'ala. Faedah mengaji tauhid untuk selamat daripada kekal neraka Allah subhanahu wa ta'ala. Apa beza dengan faedah mengaji tauhid dapat kejayaan dengan syurga Allah subhanahu wa ta'ala? Apa beza dengan ayat faedah mengaji ilmu tauhid untuk selamat berkekal neraka dengan faedah mengaji ilmu tauhid untuk dapat syurga Allah subhanahu wa ta'ala? Apa beza dapat syurga Allah dengan selamat daripada kekal neraka Allah subhanahu wa ta'ala? Bunyi lain tu, jauh makna. Bunyi jauh lah makna. Faedahnya untuk dapat syurga Allah. Ada kitab faedahnya untuk selamat daripada kekal neraka Allah. Bunyi lain tu, sama je lah. Untuk selamat daripada kekal neraka Allah, maknanya ke syurga Allah lah. Untuk selamat daripada kekal neraka Allah yang enam lapis. Neraka Allah ni tujuh lapis, kita maklum kan. Neraka ada tujuh lapisan, syurga ada tujuh darajah. Walaupun setengah pandangan mengatakan ada empat darajah syurga ni. Jadi neraka ada tujuh lapisan. Enam lapisan bawah dikekalkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala bersama dengan penghuni-penghuninya. Neraka lapis paling atas, neraka jahannam, tidak dikekalkan oleh Allah. Yang akhirnya penghuni neraka jahannam akan ke syurga Allah. Sebab neraka jahannam adalah tempat keseksaan orang yang beriman yang derhaka. Jadi apabila selamat daripada kekal neraka Allah, maknanya akan ke syurga lah. Ke syurga direct itu beramal soleh.
derhaka neraka jahanam, akan ke syurga juga. Ada ni. Jadi faedah majlis tauhid dapat kejayaan dengan bertuah yang kekal abadi syurga. Belajar tauhid untuk selamat daripada kekal neraka. Samalah. Selamat daripada kekal neraka nalapih, maknanya sama ada neraka jahanam ataupun syurga direct. Neraka jahanam ni ke syurga juga. Neraka jahanam ni tempat seksaan untuk orang beriman. Jadi orang beriman selamat daripada kekal neraka yang nalapih. Tapi nak selamat dari neraka jahanam itulah wa amilus solihat. Amal soleh itulah taat zahir, taat batin, tinggal maksiat zahir, tinggal maksiat batin, itulah pekoh tasawuf. Tapi sebelum bicara pekoh tasawuf, alladzina amanu terlebih dahulu. Beriman. Ha, beriman ni ngaji ilmu tauhid. Bila beriman, faedah gunanya syurga Allah. Selamat daripada kekal neraka Allah subhanahu wa ta'ala. Nak selamat dari neraka jahannam, barulah pergi pada wa'amilus salihat.